Kementerian Kesihatan dengan duka hari ini maklumkan mengenai satu kes yang disahkan COVID-19 telah kembali ke Rahmatullah. Yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Haji Awang Muhammad Isyam bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan, menyatakan perkara tersebut petang tadi semasa sidang media situasi terkini jangkitan COVID-19 di Dewan Al-Afya, Kementerian Kesihatan. Menyertai sidang media tersebut, Yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, menteri di jabatan perdana menteri dan menteri kewangan dan ekonomi kedua. Kes tersebut ialah seorang lelaki berumur 92 tahun yang merupakan kes 3273. Kes ini telah mengalami masalah jangkitan paru-paru setelah dijangkiti COVID-19. Sehubungan dengan ini, demi menjaga confidentiality dan privacy keluarga kes ini Kementerian Kesihatan tidak akan mengongsikan butiran pribadi kes. Orang ramai juga dipohonkan untuk sama-sama menghormati dan tidak menyebarkan maklumat-maklumat berkaitan dengan kes tersebut. Di kesempatan ini, saya mewakili warga Kementerian Kesihatan dan keseluruhan rakyat negara Brunei Darussalam mengucapkan takziah kepada keluarga kes berkenaan. Semoga roh Allah Yerham dicucuri rahmat dan ditempatkan bersama-sama para salihin. Sementara itu 103 kes baharu jangkitan COVID-19 disahkan hari ini di Negara Brunei Darussalam yang membawa jumlah keseluruhan kes di negara ini meningkat kepada 3567 orang. Terdapat dua kluster baru telah dikesan yang membawa jumlah kluster aktif kepada 54 kluster. Kluster-kluster baru ini ialah kluster 3274 yang mengandungi 12 kes dan kluster 3381 yang mengandungi 5 kes. Kedua-dua kluster baru ini mengandungi kes-kes yang telah dilaporkan sebelum ini sebagai kes yang belum dikenalpasti sumber jangkitannya. Terdapat 28 tambahan kes-kes baru pada 9 kluster aktif yang sedia ada. Kes-kes dalam kluster-kluster aktif ini adalah mereka yang sedang menjalani kuarantin setelah didapati mempunyai kontak dengan beberapa kes positif sebelumnya. Selain itu, terdapat tiga kes import yang dicatatkan pada hari ini. Tiga kes telah tiba ke negara Brunei Darussalam daripada Manila pada 25 Ogos 2021 dengan menaiki penerbangan di Royal Brunei BI 6864. Sementara itu, 58 kes adalah masih dalam siasatan bagi mengenal pasti sumber jangkitan. Pengesanan kontak bagi semua kes-kes baru ini masih giat dijalankan. Semua kontak terdekat yang dikenal pasti akan diarahkan untuk menjalani kuarantin mandatori dan ujian RT-PCR SARS-CoV-2. Dalam pada itu 187 kes telah disahkan sembuh pada hari ini. Jumlah ini termasuk 129 kes positif dalam kategori 1 yang telah membuat pengasingan diri selama 14 hari di rumah masing-masing. Kes semua mereka telah melakukan ujian swab ulangan bagi hari ke-12 dan disahkan telah sembuh. Oleh itu jumlah kes yang sembuh di negara Brunei Darussalam meningkat kepada sebanyak 2058 kes manakala jumlah kes aktif ialah sebanyak 1,489 kes. Di kalangan kes-kes aktif tersebut, 8 kes adalah dalam keadaan kritikal yang mana 6 daripadanya memerlukan bantuan mesin pernafasan artificial ventilation. Manakala 2 kes masih memerlukan bantuan mesin tambahan lung machine ataupun ECMO. Sementara itu, 31 kes lain yang dikategorikan dalam kategori 4 sekarang ditempatkan di unit rawatan intensif bagi pemantauan rapi. Dalam tempoh 24 jam yang lalu, sebanyak 3,876 sampel telah diuji bagi virus SARS-CoV-2. Ia membawa jumlah keseluruhan ujian makmal dijalankan sejak Januari 2020 kepada 256,037 ujian. Dalam sidang media yang sama, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua memaklumkan Pembukaan sebuah lagi akaun COVID-19 Relief Fund bermula hari ini. Sehubungan dengan itu, sukacita memaklumkan bahawa satu lagi akaun COVID-19 Relief Fund telah dibuka dengan Bank Baiduri untuk memberikan option kepada orang ramai dan syarikat-syarikat di negara ini membuat sumbangan secara sukarela selain dari akaun COVID-19 Relief Fund yang telah dibuka dengan Bank Islam Brunei Darussalam dalam membantu pihak kerajaan khususnya Kementerian Kesihatan membeli peralatan dan barangan keperluan dalam membendung penularan COVID-19 di negara Brunei Darussalam. Sumbangan bolehlah dibuat melalui pemindahan terus secara online ke dalam akaun Bank Baiduri seperti berikut bermula pada hari ini 7 hari bulan September 2021 nombor akaun COVID-19 relief fund jenis akaun current account nombor akaun 00135 554-583-95 Bagi memastikan sumbangan tersebut digunakan selaras dengan penumbuhannya Kementerian Kewangan dan Ekonomi melalui Jabatan Perbendaharaan akan mengawal dan mengeluarkan dana tersebut setelah mendapat kebenaran dari saya selaku Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi II dan yang berhormat Menteri Kesihatan. Tiada terdapat bukti kukuh bahawa makanan mentah yang disediakan oleh individu yang positif COVID-19 boleh berjangkit. Menteri Kesihatan menjelaskan perkara tersebut susulan kebimbangan dari orang ramai yang penyediaan dari individu positif boleh menyumbang kepada penularan wabak tersebut. Menteri Kesihatan merujuk kepada kenyataan Pertubuhan Kesihatan Sedunia mengenai persoalan yang sama dan menekankan tiada terdapatnya bukti merebaknya jangkitan melalui bungkusan dan sebagainya. Bagaimanapun menteri kesihatan menasihatkan orang ramai untuk sentiasa berwaspada dan sentiasa mengamalkan kebersihan. Waktu bekerja dan penjarakan sosial para pekerja kedai ataupun premis perniagaan terserah kepada pemilik kedai. Selagi mereka mematuhi prosedur operasi standard SOP. Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi kedua menjelaskan apa yang penting ialah pemakaian sukut muka dan terdapatnya had jumlah mereka yang memasuki premis-premis berkenaan. Kutipan sumbangan COVID-19 Relief Fund kini berjumlah 2,176,801 ringgit dan 31 sen. Orang ramai boleh membuat sumbangan secara sukarela ke COVID-19 Relief Fund bagi membantu pihak kerajaan membeli peralatan dan barangan keperluan dalam membendung penularan wabak tersebut di negara ini. Sumbangan boleh dibuat melalui pemindahan terus secara dalam talian ke akaun Bank Islam Brunei Darussalam (BIBD). Dasar pengangkutan yang mampan bagi menangani pandemik COVID-19 khususnya mengenai Digital New Deal dan Logistics Policy di Republik Korea antara dibincangkan semasa Forum Kerjasama Pengangkutan ASEAN dan Republik Korea kali ke-11 yang diadakan secara maya. Forum juga membincangkan status pelaksanaan bagi projek-projek di bawah rangka kerja perjalanan kerjasama pengangkutan ASEAN dan Republik Korea ASEAN-ROK 2021. 2025 Negara-negara ahli ASEAN termasuk negara Brunei Darussalam juga menyampaikan dasar pengangkutan masing-masing berasaskan kepada tema forum tahun ini iaitu Future Directions for ASEAN Sustainable Transport Policies Coping with Global Challenges including COVID-19 Forum dirasmikan oleh tuan yang terutama Noh Yong-ok Menteri Tanah, Prasarana dan Pengangkutan Republik Korea Mewakili negara Brunei Darussalam ke forum tersebut, Gawang Haji Muhammad Nazri bin Haji Muhammad Yusof setia usertab di Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi. Forum merupakan platform tahunan yang diterajui oleh Kementerian Tanah, Prasarana dan Pengangkutan Republik Korea. Begitu besar pengorbananmu para petugas barisan hadapan atau frontliners Sebagai tanda sokongan kepada wira-wira negara yang berbasah berkering membendung penularan wabak Covid-19, sebuah syarikat penyedia makanan di daerah Temburong tampil menghulurkan sumbangan melalui projek Kongsi Rezeki bersama Frontliners. Laporannya bersama kru RTB Moco Temburong. Projek Kongsi Rezeki bersama Frontliners menyediakan 100 hingga 200 pek makanan untuk diagih-agihkan kepada para petugas berisan harapan di daerah Temburong. Pek-pek makanan itu diagih-agihkan pada setiap hari Isnin dan Sabtu. Diasaskan oleh Abu Martas Kitchen, projek kongsi rezeki bersama frontliners sebagai tanda terima kasih dan penghargaan kepada para petugas berisan harapan dalam membendung wabak COVID-19 kita bersama-sama berganding bahu menolong antara satu sama lain untuk menangani wabak COVID-19 ini. Jenis sumbangan yang disediakan kepada frontliners adalah makanan dan minuman sahaja dan lokasi yang diagihkan seperti hospital dan program khidmat bakti negara iaitu PKBN. Menurut pengusaha Abu Martas Kitchen, idea mengukayahkan projek tersebut timbul Selepas beliau melihat sendiri pengorbanan besar yang disumbangkan oleh para petugas berisan harapan dalam berbasah berkaring membendung wabak COVID-19. Dengan adanya sumbangan seperti ini, uh, sedikit dapat menyumbang uh, sokongan moral dan penghargaan agar uh, habis abis dorong ini berisan harapan ini akan lebih bersemangat untuk meneruskan perjuangan dalam membendung penularan ...wabak COVID-19 ini. Semoga usaha murni ini dapat menyuntik semangat... ...lebih ramai orang untuk mengulurkan bantuan... ...kepada Fran Lenas. Bahkan, ia juga sebagai salah satu cara... ...mencari saham di akhirat. Laporan Adrian Faisal Samad untuk Berita RTB. Stay home, stay safe. Together we can fight COVID-19. Negara Brunei Darussalam masih berada dalam tempoh monsun barat daya dan dijangka akan memasuki musim peralihan monsun sekitar hujung bulan September atau awal bulan Oktober 2021. Pada pukul 11 pagi hari ini, dua ribut tropika telah dikesan iaitu ribut tropika konson yang berada di Kepulauan Filipina iaitu sekitar 1,336 km dari negara ini dan ribut tropika Shantu yang berada di Lautan Pasifik Barat iaitu sekitar 2,689 km dari negara ini. Walau bagaimanapun ribut tropika Konson dan ribut tropika Chantru dijangka bergerak ke arah barat laut menjauhi negara Brunei Darussalam. Cuaca negara kita tidak akan dijejaskan secara langsung oleh kedua-dua ribut tropika berkenaan. Selain daripada peningkatan kelajuan angin barat daya terutama di kawasan perairan dan pesisiran negara pada 8 dan 9 September 2021 disebabkan oleh pengaruh secara tidak langsung daripada ribut tropical konson. Hujan kadang-kadang berpetir serta berangin kencang dijangka berlaku terutama di kawasan perairan negara dalam tempoh dua hari akan datang dan kemudian pada amnya menjadi curah dan sekali sekala berangin. Ketinggian ombak pada amnya berada di paras rendah di bawah 1 meter. Namun, ketinggian ombak dijangka meningkat sehingga 1.8 meter pada 9 dan 10 September 2021 disebabkan peningkatan kelajuan, kelajuan angin barat daya. Sebenarnya itu, ramai dinasihatkan untuk sentiasa peka dengan ramalan, nasihat dan amaran cuaca terkini yang dikeluarkan. Maklumat cuaca boleh diperoleh melalui aplikasi bimbit Brunei WX atau dengan menghubungi talian cuaca 114 atau layari laman sesawang www.met.gov.bn atau layari laman Facebook dan Instagram at Brunei Weather. Jabatan Perkhidmatan Awam Jabatan Perdana Menteri memaklumkan bahawa ke bawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam telah memperkenankan bagi Yang Mulia Awang Haji Yunaidi bin Haji Yunus, Pegawai Tanah Kanan di Jabatan Tanah sebagai pesuruh jaya tanah di Jabatan Tanah Kementerian Pembangunan mulai 29 Julai 2021. Produk teriyaki marinat jenama Masterfood iaitu sebuah produk keluaran negara Australia yang didapati dijual di salah sebuah pasaraya di negara ini tidak disahkan halal kerana mengandungi alkohol iaitu minuman keras dalam produk tersebut. Dapatan tersebut hasil aduan orang ramai kepada Kementerian Hal Ehwal Utama melalui Jabatan Hal Ehwal Syariah dalam menangani perkara ini, Jabatan Hal Ehwal Syariah telah menegaskan supaya produk tersebut diasingkan dengan serta-merta dari tempat penyimpanan umum dan diletakkan di tempat atau ruang non-halal. Semua pengimport pasar raya dan kedai di negara ini juga dinasihatkan supaya melakukan tindakan pengasingan dengan serta-merta jika terdapat produk yang sama diedarkan dan dijual di premis masing-masing. Kementerian Hal Ehwal Gama juga mengingatkan kepada pemilik pengurus, pengusaha, peniaga, pembekal dan pengimport produk dan barang gunaan di negara ini supaya sentiasa berwaspada dan lebih peka terhadap produk-produk dan barang gunaan import yang akan dijual kepada orang ramai di pasar raya atau kedai masing-masing dengan memastikan produk-produk yang halal tidak bercampur dengan yang tidak halal. Ini demi menjaga maslahat masyarakat Islam di negara ini dari terjebak mengambil dan menggunakan produk dan barang gunaan yang tidak halal. Para ramai yang ingin membuat pengaduan serta perkongsian maklumat mengenai penjualan produk-produk tidak halal secara terbuka di premis-premis perniagaan boleh menghubungi Jabatan Halal Syariah melalui bahagian Kawalan Makanan Halal di talian hotline 7166222 atau mana-mana pejabat bahagian Kawalan Makanan Halal di setiap daerah.